Assalamualaikum, selamat pagi. Nama saya Aizat. Hari ini saya nak deliver satu kereta customer saya, Honda Civic FC. Assalamualaikum. Salam. Okey, boleh bagi tahu nama daripada mana? Saya Saiful Bakri, saya daripada Manjung, sini juga. Okey, macam mana abang tahunya JB Auto ada kat sini? Satu dia start daripada survey lah, survey daripada muda. Okey, muda. Daripada muda, so daripada saya muda. Jumpa untuk JB Auto lah. Memang okay. Dekat dengan saya, muda urusan lah. Okey, masa mula abang masuk kedai kami, kualiti kereta kami macam mana? Okey tak? Alhamdulillah, saya tengok banyak kereta yang berkualiti, tak ada masalah lagi. Semasa urusan jual beli kita, proses jual beli itu macam mana? Okey tak? Urusan jual beli, alhamdulillah. Cik Aizat sendiri pun banyak support. Jadi pun saya dah selesai dekat dia punya office, okay. HQ. Yeah. Alhamdulillah semua lancar lah. Okay, tak ada masalah. Okey, kalau ada kawan-kawan ataupun saudara mara yang nak beli kereta, agak-agak apa saranan abang dekat diorang? Okey, saya memang akan showkan lah. Untuk diorang JB Auto lah, mana nak cari kereta, okay. Cari kat sini lah. Okey, baik. Sampai 10 orang, berapa abang bagi? Saya bagi 9 lah. 9? 9 bintang? 9. Okey, terbaik. JB Auto World terbaik. Baik.